Arif ke? Ya, saya. Kat YouTube yang selalu cakap pasal teknologi tu. Ha, betul betul. Boleh tolong tak? Boleh. Tolong apa tu? Tak apalah, kita duduk kita dulu. Okay. Nama siapa? Saya Aida. Ha. Tak macam ni Arif. Mm-hmm. Semalam ada customer komplain dekat Aida. Mm-hmm. Yang dia dah WhatsApp Aida dah. Uh-huh. Nak suruh Aida deliverkan makanan untuk dia. Tapi dia tak reply pun. Macam mana boleh jadi macam tu? Itulah pasalnya. Sama ada dia tersilap save nombor Aida. Mm-hmm. Ataupun Aida tersilap bagi nombor Aida. Mm-hmm. Susahlah macam ni Arif. Sales Aida jadi turun tau. Arif kan tera IT. Mesti tahu masa nak settle benda ni. Macam ni lah. Saya ada satu perkhidmatan yang saya nak suggest tu Aida. Nama dia adalah GoTo. GoTo ni boleh bantu untuk sales Aida. Jadi kalau Aida boleh tengok, GoTo ni memang sangat sesuai untuk orang macam Aida ni. Kiranya dengan satu klik je, Aida boleh dapat berhubung dengan customer tu secara automatik. Iya? Macam mana tu? Okay, GoTo ini boleh gantikan nombor telefon Aida dengan nama yang senang untuk customer Aida ingat. So, jadi Aida boleh pilih sendiri Aida nak guna nama apa. Aida boleh guna smartphone dan juga komputer untuk akses benda ni. Saya tak clear lagi lah pasal ni. Mm-hmm. Arif boleh tak terangkan lagi? Okey, macam ni. Pertama sekali, Aida akan pergi ke laman MyNIC. Type shop.ichoose.my. Kemudian pilih brand and communications. Lepas tu, klik go to. Kemudian pilih package yang Aida nak. Kat sini ada 3 package. Ada light, standard dengan premium. Dan langkah terakhir, masukkan nama kedai. Butiran perniagaan. Dan lakukan pembayaran tersebut dalam masa 24 jam. Permohonan ini akan disemak dan disahkan. Kalau macam tu, Aida datang besok, Arif tolong settingkan mapping Aida. Lagi bagus. So, nanti besok kita jumpa. Okey. Okay. Boleh tak Arif tunjukkan macam mana? Senang aja. Sekarang ni kan Aida dah dapat notification dari MyNIC berkenaan pendaftaran berjaya. Gunakan email dan kata laluan yang disahkan oleh mereka. Pertama sekali, pergi ke selfcare.ichoose.my dan login. Di situ terdapat senarai domain yang telah didaftarkan. Kemudian klik pada domain mapping, select domain dan pilih domain tersebut. Di sini anda dapat lihat sistem telah pun menetapkan WhatsApp untuk dipetakan kepada nombor telefon sewaktu pendaftaran. Seterusnya, jika ingin mengubah tetapan dari segi singkatan nama ataupun nombor telefon, klik pada ikon pensel pada butang WhatsApp. Pilihan modify mapping akan keluar dan anda boleh mengubah singkatan nama dan juga nombor telefon untuk domain yang anda telah daftarkan tadi. Tekan butang next dan di sini anda akan dapat melihat kesemua maklumat untuk pengesahan dan klik update. Tunggu sahaja pengesahan dari Safecare yang menyatakan pemataan tersebut selesai. Anda juga boleh memetakan fungsi lain seperti Facebook, Twitter, Twitter Direct Message, Instagram, Waze dan bermacam lagi. Tapi tertakluk pada package yang dilanggan. Wah, senang ni. Alalang boleh tak link ke lokasi kedai? Senang je. Kita boleh tambah supaya orang type lokasi.deliciousbakery.my dan dapat load Waze. Jom tengok. Pada tetapan domain mapping, klik pada butang add yang terletak pada bahagian kanan skrin. Terdapat pilihan fungsi-fungsi yang boleh dipetakan. Pilih Waze seperti yang diinginkan. Terdapat panel tetapan seperti tadi. Isikan nama lokasi.deliciousbakery.my. Kemudian, type sahaja nama lokasi tersebut dan lihat paparan peta. Pastikan lokasi tersebut adalah seperti yang diinginkan. Anda juga boleh menetapkan koordinat latitude dan longitude sekiranya lokasi tersebut tiada dalam senarai cadangan. Tekan butang next dan di sini anda akan dapat melihat kesemua maklumat untuk pengesahan dan klik submit. Tunggu sahaja pengesahan dari Safecare dan kini anda boleh menaip lokasi.deliciousbakery.my. Lokasi tersebut akan terus ditujukan pada Waze. Lah senang sangat ni. Nanti ada nak buat lah. Dengan idenya benda ni, senang sikit bisnes Aida nak buat sales. Tak ada lagi customer Aida tersilap kontak ataupun tersilap save nombor Aida. Ha, senang kan? Dengan satu klik je, Aida boleh buat sale dengan begitu mudah. Gunakan GoTo dan jadilah peniaga yang bijak.